pun tak berani nak duduk dalam. Sungai Putat, Sungai Putat. Air dah melimpah, kolam, kolam air dah melimpah ni. Maklumnya apa? Petronas Bukit Rambai Air dah penuh. Hati-hati lah siapa yang masuk tu. Petronas Bukit Rambai. Hati-hati ya, hati-hati. Banjir dekat pembuangan sampah Sungai Udang Mana nak ala-ala betam boleh pusing ikut jalan Kelebang banjir tu, sana-sana tu kereta dah pusing lah tu. Sana tu kereta dah pusing. Kereta dah pusing.